hari itu gua turun Pineng, gua ada Langga, Pak Mat, Sayu, apa pun tara. Sekarang gua dekat KLTS Gombak. Nih, apa ni? BJ Barbershop. Hah. Ni hari gua rasa lapar lah. Gua rasa nak langgar ini kedai. Siapa dia main taikong ah? Ini apa BJ Barbershop ni? Budak jahat? Setara mana jahat dia ni? Ini tak boleh jadi ni. Ni hari mesti mau langgar kenyang-kenyang lah. Hello brother. Nak masuk kawasan orang, bagi salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku kenal suara ni. Alamak. Tolong main tempat dia. Sini ada kerja remote tak? Lu berani? Lu masuklah.